Hi, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, and a very good morning. Okay, today I'm going to share with you about the topic microorganisms. Microorganisms. Do you know how to make bread? In this page is shown the step how you make a bread. To make a bread, what do we need? 250 grams of wheat flour, 100 milliliter of warm water, bowl, 15 grams of dry yeast, 2 tablespoons of sugar, a pinch of salt. Step number 1. Mix all the ingredients above into a mixing bowl. Then, step number 2. Knead the dough until it is soft, iaitu kamu menguli tepung tadi sehingga ia menjadi lembut. Setelah kamu mencampurkan kesemua bahan-bahan di dalam satu mangkuk untuk mangkuk adunan. Step number 3. Cover the dough with a clean towel and leave it for an hour. Step yang seterusnya, nombor 3, kamu kena, itu apa yang kamu perlu lakukan adalah kamu menutup dough kamu tadi dengan tuala yang ataupun kain yang bersih. Step number 4. Observe the dough. Itu langkah keempat, kita perhatikan ulian ataupun dough kamu tadi. Based on the situation above, what do you observe after an hour? How did the dough rise? What is the microorganism used in making bread? Does this microorganism provide benefits to us? Dalam situasi di atas, ketika sedang membuat roti, apa yang kamu perhatikan selepas sejam? Apa yang berlaku kepada dough tersebut? Ya, dough tersebut akan mengembang. In other words, the dough will expand or rise. How did the dough rise? Bagaimana dough tadi boleh mengembang, menaik? Ya, ini kerana terdapat campuran di dalam adunan tadi yang kita letakkan. Apa campuran yang kita dah letakkan tu? What is the microorganism used in making bread? Apakah mikroorganism yang digunakan ketika kita membuat dough roti tadi? Cuba kamu fikirkan. Adakah garam, gula, atau yeast kering, ataupun tepung gandum? Ya, jawapan dia adalah yeast kering or dry yeast. Does this microorganism provide benefits to us? Adakah mikroorganism memberi kebaikan kepada kita? Yes, it does. Not all microorganism is a bad microorganism. Bukan semua mikroorganisma ini adalah mikroorganisma yang tak baik. Ada juga mikroorganisma yang baik dan memberi kebaikan kepada kita. Tiny living things. Look at the situation below. Teacher, what are microorganisms? Microorganisms are tiny living things. Can you see them? Yes, teacher. Are they the ones that are moving?
Dalam situasi ini, murid sedang bertanya kepada cikgunya, "Cikgu, apakah itu mikroorganisma?" Mikroorganisma adalah satu benda hidup yang sangat kecil. Bolehkah kamu melihatnya? Ya, cikgu. Adakah mereka yang sedang bergerak di bawah mikroskop ini? Micro means very tiny and cannot be seen with the naked eye, while organisms mean living things. Microorganisms are very tiny living things that are not visible to the naked eye. Mikro bermaksud benda yang terlalu kecil dan tidak boleh dilihat oleh mata kasar, manakala organisma ialah benda hidup. Mikroorganisma adalah benda hidup yang sangat kecil dan tidak boleh dilihat oleh mata kasar. Microorganisms can be found around us. There are several types of microorganisms. How do they look and what are their shapes? Mikroorganisma boleh dijumpai di sekeliling kita. Ia mempunyai pelbagai bentuk dan juga rupa. Yang pertama, the first one, fungi. A group of fungi that can be seen with the naked eye is known as mold, yeast, mucor, and penicillium. Can only be seen using a magnifying glass or a microscope. Ya, fungi ini ada satu kumpulan yang boleh dilihat dengan mata kasar, iaitu dikenali sebagai yeast, mucor dan juga manakala penicillium hanya boleh dilihat menggunakan kanta pembesar. Okey, dalam gambar tu kamu boleh lihat gambar yeast, gambar mucor dan gambar penicillium, bagaimana bentuk mereka. Next is Protozoa. Protozoa live in water habitats such as ponds, lakes, and rivers. Example of Protozoa are Paramecium and Amoeba. Ini adalah contoh Protozoa. Protozoa hidup di dalam habitat air seperti kolam, sungai dan juga tasik. Ini bentuk dia ya dalam gambar rajah tu. Kamu boleh tengok dalam gambar. Seterusnya, next one, algae. Algae are microorganisms which have the characteristics of plants. Algae make their own food through the process of photosynthesis. An example of algae are phytoplankton and spirogyra. Okey, ini adalah contoh-contoh algae. Itu algae mempunyai ciri-ciri seperti tumbuhan, iaitu ia boleh membuat makanannya sendiri menerusi proses fotosintesis. Dan contoh-contoh algae adalah seperti phytoplankton dan spirogyra. Spirogyra dalam bahasa Melayu dipanggil spirogyra. Dia seperti tumbuhan lah. Dia boleh membuat makanan sendiri. Okay, next is bacteria. Bacteria exist in a variety of shapes, sizes, and colors. Bacteria can be found in a variety of environments. Okay, seterusnya adalah bakteria. Bakteria ni boleh hidup dalam pelbagai jenis bentuk, saiz dan warna.
dan juga boleh dijumpai di pelbagai environment atau persekitaran. And the example is Bacillus, Salmonella, Streptococcus, Escherichia coli. Ini adalah contoh-contoh bakteria. Nama-nama saintifik bagi bakteria. Okay, bakteria ini macam sejenis kuman jugalah. Tapi dia ada bakteria baik dan juga bakteria yang tidak baik. So ada dua jenis bakteria tersebut. Okay, seterusnya next one is virus. Viruses are finer than other microorganisms. Viruses can only be seen under an electron microscope. HIV and influenza virus are examples of viruses. Iaitu virus adalah lebih kecil lagi daripada mikroorganisma yang lain. Ni virus adalah mikroorganisma yang paling kecil daripada mikroorganisma yang lain, dan ia hanya boleh dilihat di bawah mikroskop elektron. Dan contoh-contoh virus adalah seperti HIV dan influenza. Most microorganisms cannot be seen by the naked eye. A microscope is an instrument used to observe microorganisms clearly. Kamu boleh lihat dekat bawah tu ada gambar mikroskop, iaitu hanya dengan menggunakan mikroskop kita boleh melihat mikroorganisma kerana saiznya yang terlalu kecil dan tidak boleh dilihat oleh mata kasar. Info click. What is the size of this microorganism? Apakah saiz yeast? Di bawah tu dia tunjuk tentang yeast. Apakah saiz yeast ni kalau dia terlalu kecil? A needle tip of 0.2 mm in diameter can accommodate millions of these microorganisms. Imagine how tiny these microorganisms are. Maksudnya, ia hanyalah 0.2 mm, iaitu di hujung jarum. Kalau jarum tu pun dah kita rasa macam kecil kan, ni di hujung jarum yang kecil tu yang bersaiz 0.2 meter, dan yang kecil tu pula dia boleh diisi dengan berjuta-juta mikroorganism di dalamnya. Bayangkan betapa kecilnya mikroorganisma ini. Okey, ini adalah aktiviti kita pada kali ini, ataupun this is our activity for this video, which is Microbial Interactive Catalog. The aim is to identify the types of microorganisms, and the apparatus needed is computer, internet, printer, scissors, manila card and glue. Okey, jika kamu tiada komputer atau tiada internet, kamu boleh menggunakan kemahiran dan kreativiti kamu untuk melukis mikroorganisma ini. Itu kamu boleh mengenal pasti daripada rujukan-rujukan buku. Juga boleh untuk kamu menghasilkan buku mikroorganisma kamu. Kamu boleh namakan ya, macam contoh dalam gambar tu. Atau kalau tak ada buku scrap ke, kamu boleh buat saja di dalam kertas kosong. Itu kamu lukiskan mikroorganisma jenis-jenis tadi yang kita telah pelajari, dan kamu namakan mikroorganisma tersebut. Okay, the steps is first, conduct this activity. Number 2, search information and pictures on
different types of microorganism. Number 3, keep the information and pictures, and then you can print out. Okay, if you cannot print out, then it's okay, you just draw it on a piece of paper, or if you have your computer and you have your internet, then you can print the pictures. Number 5, make a catalog of the microorganism based on the information you have gathered using your creativity. Ya, setelah kamu menjumpai gambar tersebut, kamu bolehlah tulis sedikit info berkaitan dengan mikroorganisma tadi. Number 5, display the catalog and share it with the other groups. Kamu bolehlah setelah kamu siapkan buku mikroorganisma kamu, atau kamu dah siap melukis di dalam buku kamu atau atas kertas, kamu boleh hantar kepada cikgu secara personal menggunakan WhatsApp atau Telegram. Okay, question number 1. What types of microorganism have you identified? And then question number 2. What are the shapes of these microorganisms? Soalan pertama, dia tanya apakah jenis-jenis mikroorganisma yang telah kamu kenal pasti. Dan soalan yang kedua, apakah bentuk-bentuk mikroorganisma ini? Jadi kita akan tengok jawapan dia. Okey, dan cikgu nak kamu fikirkan apa jawapannya. Dan info klik. There are differences between a virus and other microorganisms. Fungi, algae, protozoa, and bacteria are living things. However, virus is a microorganism that is partially living and partially non-living, but can reproduce by inhabiting other cells. Itu dikatakan sedikit fakta ya, mikroorganisma yang hidup adalah fungi, alga, protozoa dan bakteria. Akan tetapi virus adalah mikroorganisma separa hidup. Maksudnya separuh hidup dan separuh lagi tak hidup, tetapi dia masih lagi boleh membiak dengan menghasilkan sel-sel yang lain. This is an example answer for the question that had been asked. Ini adalah contoh jawapan kepada persoalan-persoalan tadi, iaitu 2 soalan. Okay. Number 1, what types of microorganisms have you identified? The microorganism that I had identified are the fungi, protozoa, algae, bacteria and virus. Itu adalah mikroorganisma yang dikenal pasti, iaitu fungi, protozoa, alga, bacteria dan virus. Question number 2. What are the shapes of these microorganisms? Microorganisms can exist in a variety of shapes, sizes and colors. Itu mikroorganisma boleh wujud dalam pelbagai bentuk, size dan juga warna. Okay, itu saja daripada cikgu pada hari ini. That's all from me for today. So thank you class.